Okay guys, ada subscriber yang tanya, boleh tak nak review tentang Versa Gold? Jadi kita akan tunaikan permintaan dia hari ini. Kita nak tengok adakah Versa Gold ini okey ataupun tak. Adakah Versa Gold ini lagi bagus daripada Maybank Islami Gold, Miga, Quantum Metal dan juga Public Gold. So apakah kelebihan yang Versa Gold ini ada kalau kita comparekan dengan platform-platform lain? Dan kalau korang nak daftar Versa, make sure korang masukkan kod VDAO sedikit untuk dapatkan free RM10 apabila korang membuat deposit minimum RM100 ke dalam Versa ini. And kalau korang nak daftar Miga juga dan Quantum Metal pun boleh korang daftar lah guna link yang saya letakkan di bahagian description dan juga komen. So jom kita tengok Versa Gold. So supaya saja korang dah daftar Versa, korang boleh tekan bahagian investment ni. Di sinilah terdapatnya Versa Gold, iaitu dalam tematik. So saya dah transfer lah RM100 di dalamnya. Dan actually lama jugalah nak buka akaun. Member kita dah request lama dah. Saya nak buat video pun lambat. Lepas tu saya delete and then saya nak deposit ni pun dah lama dah, tapi dia pun lambat juga nak masuk lah ke dalam ni. Tapi tak apa, kita akan tengok secara mudah saja. So kalau korang nak deposit, korang boleh tekan cash in now. Kemudian korang boleh pilih nak cash in ke dalam Versa Gold, and then korang nak masukkan berapa, contohnya 100.5, and then korang akan tekan proceed. So korang tekan tick ini and then just scroll saja sampai hujung, and then korang membuatlah online banking macam biasa guys. Ataupun korang nak cash in secara automatik, sekarang korang dah boleh membuat secara DCA lah, iaitu dia akan auto debit pada 5 hari bulan. Korang boleh tekan get started dan korang boleh pilih bank apa yang korang nak dideduct, contohnya Maybank, and then masukkan nombor bank, kemudian masukkan maximum amount. Bermaksud kalau korang masuk 3,000, dia akan deduct 3,000 lah dalam bank korang, which is barai juga. So untuk awal-awal maybe korang boleh buat secara manual dulu dan tengoklah performance dia macam mana. So apabila korang membeli Versa Gold, korang boleh tekan for information. So inilah dia guys, performance untuk Versa Gold ini, di mana dalam masa 7 bulan YTD start daripada bulan 1, kalau korang melabur dalam Versa Gold, korang dah mengalami keuntungan 12.44%, which is bagi saya sangat tinggi lah, 12% lebih kan dalam masa 7 bulan saja. So kalau annualized return adalah 8.4%. So kalau kita tekan button I ni, dia akan tunjuklah berdasarkan 3 tahun lepas ataupun sejak inception, sejak dia ditubuhkan lah lebih kurang tahun 2020, iaitu di sini. Inilah waktu dia inception. So yang paling menarik sekali, Versa Gold dia adalah patuh syariah, tapi Versa Gold ni just menjadi orang tengah saja. Actually apa yang korang beli betul-betul adalah korang boleh tekan di sini dan baca, di mana korang akan membeli fund Affin Wang Syariah Gold Tracker Fund, di mana korang akan membeli Gold Tracker Fund, bukannya korang membeli emas betul. Cuma dalam fund ini ada emas lah. So minimum adalah RM100 dan fee yang dikenakan adalah 0.3% saja, which is bagi saya sangat-sangat rendah lah. So kalau tengok Versa Gold ni, dia patuh syariah, dia di backup oleh physical gold. Management fee adalah 0.3, transaksi fee 0.03. So korang kena ingat, fee dia adalah 0.33 untuk setahun. Jadi kita akan compare kan dengan di Miga dan juga Quantum Metal dan juga Public Gold. Tengok fee diorang berapa kan. Dan ini adalah harga fund. Basically korang akan membeli fund yang tadi itulah, Tracker Gold tadi, iaitu harganya sekarang 0.54. So apa yang berlaku, fund ni akan naik harga. So korang akan mengalami keuntungan daripada kenaikan harga fund ini. Dan fund allocation, so duit yang korang pump 99.1 akan membeli Gold Tracker Fund ni lah. Dan kalau korang rajin, korang boleh baca lah ke semua ini dengan lebih detail lah, supaya korang faham apa yang korang beli ni actually. Dan ini pula Aham Syariah Gold Tracker Fund punya annual report yang dikeluarkan pada 30 April. So korang actually boleh baca fund ni punya income statement, di mana ini adalah income dia, ini adalah expense dia, which is management fee yang tinggi lah. And then inilah net profit 300,000, saya tak pasti juta ataupun ribu. Dan ini adalah asset, statement of financial position, asset, liability. So net asset adalah 10.58 juta. So saya rasa ini dalam juta lah. So ini harga sekarang 0.51 pada 2023, tapi sekarang dah naik guys. So actually korang boleh baca dengan lebih detail lah tentang semua ini. Jadi itu secara mudah lah tentang Versa Gold. Sekarang ini kita nak tengok apakah akan yang terjadi berdasarkan sejarah, berapakah keuntungan anda bila anda melabur di dalam gold. So saya buka website buyupside.com, di mana kita akan tengok gold return calculator. So anda kata anda melabur daripada tahun 2018 starting bulan Julai sampailah 2023, berapakah keuntungan dalam masa 5 tahun guys. So inilah dia punya data. Daripada 2018 sampailah 2023, total return adalah 50%. Bermaksud berdasarkan RM1,000 yang anda pump dalam mana-mana gold, tak dikira fee, anda akan ada RM1,500. Basically naik 50% lah. Jadi kalau kita analysekan return tersebut adalah 8.51%, which is bagi saya tinggi juga kan. So siapa kata gold ni tak menarik? So ini adalah graf. Anda kata anda pump $1,000 di dalam gold, dia akan jadi macam ni lah. First dia akan drop dulu sampai 950, and then dia naik, turun, naik. So inilah graf menunjukkan pelaburan RM1,000 di dalam gold. So korang boleh main-main lagi, korang boleh masuk lagi lama. Andai kalau kita buat daripada tahun 2013, berapakah kita punya keuntungan? Bermaksud 10 tahun kita melabur, keuntungan kita adalah 43% saja. Dia jadi tak menarik. So walaupun tadi saya tunjuk menarik, sekarang tak menarik sebab korang tahu gold sebenarnya harga dia stagnan guys, tak naik tak turun sangat. So kalau kita tengok berdasarkan data, ini data yang betul, annualized return adalah 3.68% saja.
Mana setiap tahun naik turun lalas 10 tahun lepas 3% something saja. So at least dia above inflation ataupun bawah inflation, tapi rasanya sama-sama level dengan inflation lah. So tak ada untung tak ada rugi. Jadi memang serve the purpose of gold lah. Memang kita tahu sifat gold ataupun matlamat orang simpan gold untuk kekalkan nilai. So inilah dia kekalkan nilai kita. So basically kalau korang skip 5 tahun tu, korang invest pada 2018, iaitu pada waktu ini pun okey je guys. Maknanya kalau korang start invest 2018 ni, korang tak rugi apa-apa pun. Walaupun dah 5 tahun korang melabur emas kan, korang tak rugi apa-apa pun. 5 tahun kemudian barulah korang untung dekat sini. So itulah kekurangan melabur dalam emas. Jadi sekarang ni kita nak membuat comparison tentang fees lah kan. So korang dah nampak Versagold feesnya adalah 0.33% setiap tahun feesnya. Dan apabila kita bandingkan di platform lain, Maybank ke Quantum Metal ke Public Gold, Maybank fees ataupun spread adalah 2.39%, Quantum Metal feesnya adalah 6.54%, Public Gold dia punya fees adalah 8.36%. Jadi spread ini ataupun perbezaan di antara harga beli dan jual ini sentiasa berubah-ubah. So korang kena tengoklah harga-harga yang terkini. Jadi ini saya ambil pada video lama saya, tapi secara mudahnya korang boleh nampak lah. Di Maybank lagi murah, Quantum Metal mahal sikit, di Public Gold yang paling mahal lah. Tapi walaupun dia mahal, setiap platform-platform ini mempunyai kebolehan yang tersedia untuk cover lah mereka punya kemahalan tersebut. Apakah yang mereka buat better sampai mereka boleh charge lagi tinggi? Sebagai contoh, di Maybank memang hanya buy dengan sell saja. Basically korang trading lah kan. Tapi di Quantum Metal korang boleh buat leverage sampai ke 5 kali ganda, 10 kali ganda. So korang melipat kali gandakan keuntungan ataupun melipat kali gandakan korang punya kerugian lah di Quantum Metal. Tapi di Public Gold sama juga macam Maybank, tak ada apa. Dan ketiga-tiga platform ini boleh menukarkan pegangan emas online korang menjadi pegangan fizikal lah. Korang boleh tukar jadi emas betul. Dan kalau kita compare dengan Versagold, korang tak boleh tukar lah jadi emas betul. So basically korang memang buy low sell high je lah terhadap Gold Tracker Fund tadi. Tapi di situ lah dia menyelah. Fee yang dikenakan sangat rendah, 0.3% saja. Jadi bila cakap tentang fee ni, fee yang kena di Versagold adalah secara tahunan. Tapi kalau di platform Maybank, di Miga, QM, PG, itu hanyalah one time fee. Bermaksud sekali korang kena spread 2, 6, 8 tu sekali tu saja. Tapi kalau sekarang dah kena, saya tak pastilah. Tapi cara logiknya korang akan kena bayar spread tu sekali saja. So untuk fees yang kena bayar di Versagold mencapai spread yang kena di Maybank lebih kurang 7 tahun, di Quantum Metal lebih kurang 20 tahun, di PG lebih kurang 30 tahun lah macam tu. Barulah pelaburan korang di 3 platform itu menjadi lebih murah daripada Versa. So daripada segi fee bagi saya Versa lebih murah lah. Dan fee di platform lain tu memang mahal sikit. Tapi di Public Gold mereka terdapatnya insurans banyak 15 juta something untuk cover lah semua mereka punya pelabur. So 15 juta kalau cover 1 juta pengguna, mungkin seorang dapat RM15 something in case of worst case thing happen. Di KM dan juga Miga saya tak rasa mereka mempunyai sebarang insurans lah. Dan korang tahu emas adalah sebuah pelaburan. So apabila pelaburan izinnya tidak dijamin oleh PIDM. So kalau korang rugi, dia bankrupt ke apa ke, walaupun Maybank ialah bank, tapi sebabkan dia pelaburan, dia tak di-cover PIDM. So memang duit korang akan totally lost. So make sure korang hanya invest duit yang korang sanggup loss saja. Dan kalau korang berminat nak daftar Versa, jangan lupa masukkan kod VDAUZK. Dan kalau korang berminat nak daftar Miga dan juga QM, korang boleh tekan link yang saya letakkan di bahagian description dan juga komen. So guys, kalau korang belum lagi tekan button like dan subscribe, dan minta tolong korang, tolong tekan sekarang juga. Korang memang terbaik. Jadi guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.